tu dia budak dua ketul. Baru lepas pergi dentist. Ha? Pau chain? Already pau chain. Baik, ingat. Walau pink. Tengok. Dia kata lagi 2-3 bulan buka. Buka apa? Braces. 3 bulan? Why so fast? Mana besi kat dia? Kan selain ni dia ada besi dekat dia kat dalam tapi dia dah buka dah. Nak. Tinggal ada besi biasa dengan pau chain. Alah, besi yang silang tu. Dia dah buka. Habis tu dia pakai kat gigi, tampal je lah ni. Tak, tambah besi biasa lah. Besi yang macam first time dia pakai. Yang halus tu. Tapi tapi getah dia dah lain. Ya, getah dia lain. Pakai pouchin lah pula. So mana pouchin ni yang mana satu? Mana? Ini lah dia pouchin getah. Mana lah, mak tahu. Mak tak pakai tu. Kau tahu tak, aku dah 300 kali tunjuk dia kat Google. Pouchin. Dia tak ingat. Coy. Ni lah pouchin. Cina tu. Cina. Color pink. So, dia, 3 bulan lagi boleh buka dah braces ni? Tapi kita nak buka. Tapi kalau Khairine pakai warna pink kan macam tak ada gigi. So, color dia sama dengan gusi. Kenapa tak ambil hitam? Tak ada hitam. Tak ada color biru. Biru, pink, hijau. Hijau tu pun buruk hijau dia. Tu color kuning kot. Abena kita. Abena kita. Okay dah, jom balik.